أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Sidang penonton muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mari bersama-sama dengan saya kita mulakan pertemuan kita pada malam yang sungguh mulia ini dengan kita membaca Ummul Furqan Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kita selawat sama-sama, boleh? Jom. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdillahu fahuwal muhtad wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Ashhadu wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Ashhadu wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim. Apa khabar semua? Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang dihormati Sof Kepimpinan Pengurusan Surau An-Nur Bandar Seremban Selatan Fasa 2A, dan kebanyakannya merangkap jawatankuasa teknologi yang bertanggungjawab menyiarkan kuliah secara online di page surau mereka. Jadi syukur alhamdulillah tuan-tuan sedang penonton, para jemaah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kita bersyukur kepada Allah sekali lagi pada malam yang sungguh mulia ini. Allah memberikan keizinan kepada kita, Allah berikan taufik kepada kita untuk kita bertemu sekali lagi dalam kuliah Tadabbur online bersama dengan saya Ustaz Irwan. Mudah-mudahan apa yang bakal dikongsikan ini
bukanlah daripada kepandaian saya, tidak, tetapi atas izin Allah Subhanahu wa taala, sedikit sebanyak boleh mendatangkan sedikit motivasi kepada kita, mendatangkan semangat ibrah, semangat ataupun di segi kekuatan kepada kita untuk kita terus melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, di samping kita meneruskan kehidupan kita di atas muka bumi Allah ini, insya-Allah. Baik tuan-tuan, sedang muslimin dan muslimat, sedang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, pada malam ini kita santai saja, insya-Allah, mudah-mudahan, dan tajuk pun tidaklah agak berat, tapi saya percaya semua orang pernah melalui situasi ini. Apa tajuk kuliah malam ini? InsyaAllah malam ni, tadabbur pada malam ini saya berkongsi tentang Allah Subhanahu wa taala akan menguji akan hamba-Nya mengikut kemampuan masing-masing. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan menguji akan hamba-Nya mengikut kemampuan masing-masing. Siapa pernah diuji? Ya, Pak Angah kat belakang tu angkat tangan. Bukan Pak Angah sahaja, saya sendiri pun pernah diuji. Bahkan tuan-tuan, para muslimin dan muslimat sekalian, dalam Al-Quran Allah meletakkan beberapa ayat berkaitan tentang ujian pada manusia ini. Bahkan menjadi sunnatullah. Setiap makhluk, setiap manusia, Allah akan beri ujian, akan berikan ujian. Apa tujuan ujian? Untuk melihat setahap mana ataupun setinggi mana iman seseorang tersebut. Itu sebab diberi ujian. Contohlah tuan-tuan, contoh. Bukan setakat dari segi iman sahaja. Kalau kita pernah pergi, kita pernah sekolah kan? Kita pernah lalui zaman persekolahan. Dan setiap berapa bulan ada ujian. Ujian bulanan contohnya, ujian prestasi sebagainya. Dan ada peperiksaan pertengahan tahun dan akhir tahun. Apa guna dibuat ujian, peperiksaan dan sebagainya? Untuk menilai tahap kemampuan kita ataupun penguasaan tentang pembelajaran kita. Untuk naik ke level seterusnya. Itu sebab dibuat ujian. Begitu juga dengan kehidupan kita di dunia ini. Allah menguji kita untuk melihat sejauh mana iman kita. Allah menguji kita untuk meningkatkan darjat kita. Bahkan tuan-tuan, Allah sebut dalam Al-Quran, dalam surah Al-Baqarah. Jom kita lihat. Dalam surah Al-Baqarah, jom kita lihat sama-sama, kita lihat ayat yang mana. Bila kita bersemak Al-Quran tuan-tuan, antara ayat yang awal yang menyatakan kepada kita berkaitan tentang ujian, boleh lihat pada muka surat 24, juzuk yang kedua, pada ayat 155. Jom buka sama-sama Quran. Jangan malas, pakcik. Adik-adik belakang tu buka. Tak rugi. Bila kita dengar majlis ilmu, kita dengar kuliah, kalau tak nak catat pun tak apa, tapi pastikan setiap kali dalam kuliah tadabbur online, tadabbur ni artinya kita berbicara, kita berkongsi berkaitan tentang ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. Jadi pastinya ayat tu daripada Al-Quran. Jadi kita buka Al-Quran. Bila mana kita pegang Al-Quran, dapat pahala dah. Kita buka Al-Quran, dapat pahala dah. Kan? Dengar pun dapat pahala, tapi kita pegang tu tambah pahala lagi. Kita baca, kita buka Quran, dapat pahala lagi. Jom kita buka sama-sama. Baik. Kita lihat dalam muka surat 24 ini, pada ayat ke-155, Allah berfirman, "Bada a'udzubillahi minasyaitonirrajim." Yang boleh ikut sama-sama dengan saya baca. Tak ikut pun, sesulur pun tak apa. Sebab bila kita baca tu, dapat pahala dah sama-sama. Apa ayat dia? Allah berfirman, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ 1, وَالْجُوعِ 2, وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ 3, وَالْأَنفُسِ 4, وَالثَّمَرَاتِ 5. Dalam ayat ini Allah maklumkan kepada kita, Allah akan berikan ujian pada seseorang hamba tersebut sekurang-kurangnya dalam 5 bentuk, 5
perkara. Apa yang pertama? Minal khauf. Allah akan menguji kita berkaitan tentang ketakutan. Berkaitan tentang ketakutan. Kita takut siapa? Kita takut Allah ke takut hantu mak lampir? Kan? Kita takut hantu ke? Kadang-kadang kita terpengaruh, tuan-tuan. Bahkan dekat channel Astro pun ada channel yang berkaitan tentang cerita seram ni. Kan Boo Channel, berkaitan tentang cerita seram, hantu dan sebagainya. Bahkan bukan sahaja di TV, di YouTube juga banyak kisah-kisah video berkaitan tentang paranormal ni, yang duk mengejar hantu, yang duk mencari buat cerita dan sebagainya. Okey, Allah uji kita berkaitan tentang ketakutan. Kalau mulakan yang pertama, Allah akan menguji berkaitan manusia ini minan khauf. Yang pertama, berkaitan tentang ketakutan. Sebab apa, tuan-tuan? Sebab dia berkaitan tentang takwa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pernah saya berkongsi dengan tuan-tuan mungkin pada pertemuan yang lalu, berkaitan tentang satu kisah yang pernah saya nyatakan, dan kisah di mana ada satu pengumpulan pemuda pergi memburu di hutan. Dan sampai mereka buru di hutan, dan pada malam tersebut mereka tak balik, dan mereka tidur di hutan. Dan nak jadikan cerita, tuan-tuan, dikala sahabat-sahabat yang lain ni sedang nyenyak tidur, seorang pemuda bangun, bangkit, lantas menunaikan solat sunat tahajud ketika itu. Kan? Dan kelompok ramai-ramai itu, dia seorang je bangun untuk tahajud. Dan apa yang berlaku ketika sedang dia bangun solat tahajud tersebut, diizinkan Allah datang seekor singa. Kalau kita ni, tuan-tuan, kita pergi zoo negara pun, kita nampak singa tu jauh daripada kita, kan? Jauh daripada kita dalam kandang dia. Tetapi kita pun dah takut dah. Ini tengah solat, tiba-tiba singa datang, tuan-tuan. Singa datang. Dan bila singa tu datang, dia nampak orang tu tengah solat, dan dia perhati juga daripada kawan dia tengah tidur. Mungkin agaknya dia mengaum ke dan sebagainya. Singa mengaum ke? Mengaum kot, kan? Dia bunyi dan sebagainya. Lalu kawan-kawan ini tersedar. Dan bila tersedar, masing-masing kelang kabut, tuan-tuan, bangun lintang pukang, pergi cari pokok, panjat pokok terus. Kecuali sahabatnya yang sedang tidur ni. Apa yang berlaku? Singa ni duk pusing. Orang tengah solat ni satu pusingan. Dia tengok orang ni tak berhenti pun solat. Kan? Dia pusing untuk kali yang kedua, pun tak berhenti juga solat. Pusing kali yang ketiga, tak berhenti juga solat. Dan akhirnya agak-agak je fed up kot, dia kata. Aku memanglah lapar, kata singa tu. Tapi aku nak takutkan dia. Tapi dia selamba je kan. Jadi aku pun fed up, aku belah lah. Kata singa tu belah lah. Okay. Bila singa tu dah pergi, nampak dah selamat, kawan-kawan dia yang atas pokok tadi selamatkan diri, cepat-cepat turun. Dan dia tunggu sahabat dia habis solat. Selesai habis solat, tuan-tuan, dia pun tanya, tadi singa datang, kenapa engkau selamba? Dia tak berhenti, engkau tak pergi selamatkan diri? Kan? Buatnya kalau singa tu makan kau tadi, dia baham kau mati, tak sia-sia, kata kawan dia. Lalu pemuda yang solat ni tadi pun, dia bagi tahu, dia kata, aku risau. Aku sedang menghadap Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan aku, yang menciptakan singa tadi. Jadi aku takut, untuk aku berbelah ketakutan aku. Kalau aku berhenti solat, seolah-olah aku lebih takutkan singa ini berbanding Allah yang menciptakan dia. Nampak tak, tuan-tuan? Jadi dia berbelah. Artinya dia tetap juga, ya Allah, aku menghadapkan diri aku pada Engkau ni, ya Allah, aku takut sesungguhnya azab darimu, ya Allah. Dan waktu yang sama dia uji dengan azab dunia, berhadapan dengan ke singa yang Allah ciptakan. Jadi dia tak sampai hati, tuan-tuan. Artinya dia telah meletakkan ketakutan dia kepada Allah yang sebenar-benarnya, berbanding takut kepada makhluk. Dia risau, takut dia berhenti solat, seolah-olah macam ditakutkan makhluk berbanding Allah SWT. Kan?
Walaupun ada setengah pendapat kata boleh selamatkan diri sebab tu mudarat. Bahkan yang kedua pula itu solat sunat. Itu bincangan yang lain lah tuan-tuan. Cuma kisah ini kita ambil iktibar sungguh-sungguh. Allah uji kita dalam erti ketakutan. Kita takut kita masuk lambat bekerja pancual ke? Lambat bekerja pancual tu tepat kan? Kita takut kita dimarah dengan bos ke? Ataupun takut rezeki kita tak berkat datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nampak tak? Kan? Kadang-kadang kita bekerja jam 8 pagi kita punch card. Mungkin sekarang PKPB agak penggiliran tu bekerja dan sebagainya. Cuma persoalan saya, kita ajak sabedung sama-sama. Kita takut masuk lambat dimarah dengan bos ke? Ataupun kita takut rezeki kita tak berkat? Sebab dapat kita masuk kerja, kita dibayar gaji untuk sekian. Jadi gaji tersebut takut tak berkat ke ataupun takut kemarah bos? Tu fikir-fikirkan sendiri. Bukan jawapan daripada saya. Tepuk dada, tanya iman masing-masing. Nak gambarkan di sini tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Taala menguji kita dengan ketakutan. Okey. Yang kedua, walju', dengan kelaparan. Lapar ni biasalah tuan-tuan. Ada orang kadang-kadang dia sanggup berlapar sebab target sekian lah, ada matlamat dan sebagainya kan. Kadang-kadang di ujian kelaparan ni dah waktu situasi. Kadang-kadang kita ada hal dan sebagainya, kita dah lapar ni tapi kita mengamuk-ngamuk dan sebagainya. Kita marah orang situ sebagainya sebab tak makan dan sebagainya. Contohlah tuan-tuan, contoh kita tengah lapar kan, kita pergi kedai makan, kita lapar lah. Tiba-tiba Allah uji kita ketika itu, time tu lambat pula order tu sampai. Apa yang berlaku pada kita? Kebanyakan orang kadang-kadang dia marah, dia tepuk meja, pam. Mana order saya? Tak sampai-sampai lagi ni. Berapa minit ini? Servis tak bagus. Kita komplain macam-macam. Padahal tuan-tuan, kita kena fikirkan. Tokek kedai ataupun orang yang masak, dia mesti ada target. Dia nak dapat menunaikan hak pelanggannya dengan tepat dan nak melaksanakan masa tu dengan punctual, dengan tepat. Tetapi Allah yang mengaturkan masa tersebut, dan Allah sebenarnya nak menguji kita. Kita tengah lapar ni. Jadi apa yang kita fikirkan ketika itu? Kita marah orang kan, tapi kita astagfirullahalazim, sabar. Kita fikir, apa masalah aku ya sampai aku diuji kelaparan hari ini? Tak apalah, Allah uji, sabar, tenang. Kita sangka baik. Mungkin agaknya tukang masak tu sakit perut ke, kan, dia pergi toilet ke kan, tak sempat nak masak kan. Okey. Ataupun tiba-tiba kita order tu barangnya agak satu dua benda habis ke sebagainya, menyebabkan dia lambat dan sebagainya. Wallahu a'lam, kita tak tahu. Dan ketika itu Allah yang menguji kita tuan-tuan, berkaitan tentang kelaparan. Kita lapar. Memanglah lapar ni semua kita nak makan tuan-tuan. Kalau boleh kita datang kedai tu, meja-meja makan, kita nak makan sekali. Sebab dah lapar sangat dah kan. Tapi kita order makan, Allah uji kita untuk bertenang seketika. Itu bagi orang ringkas tuan-tuan. Okey. Yang keempat kata Allah, wa naqsim minal amwal. Kekurangan berkaitan tentang harta satu. Ada orang kadang-kadang Allah beri kelebihan, hartanya banyak. Dan ada orang kadang-kadang hartanya sikit, tak cukup. Sikit maksudnya harta sikit tuan-tuan kan. Kemampuan dia dapat sebagainya, syukur alhamdulillah. Okey, saya tak nak ulas benda ni. Yang seterusnya, kekurangan berkaitan tentang jiwa, wal anfus, jiwa. Jiwa kita ni tuan-tuan, jiwa berkaitan tentang emosi, perasaan, berkaitan tentang rohani dan sebagainya. Kekurangan jiwa dan sebagainya. Ada orang jiwa dia kental. Ada orang jiwa dia rapuh seperti tisu kan. Baru tersentuh sikit dah mula koyak, orang kata koyak kan. Kita maksudnya dah mula menangis dan sebagainya. Ada orang yang diuji macam-macam, dia relax, tenang dia tuan-tuan. Bahkan kata Allah was-samarat, dan buah-buahan, artinya tentang rezeki, tentang makanan, tentang tanaman-tanaman dan sebagainya. Okey. Apa tuan-tuan kesimpulan ayat ini? Saya tak nak ulah ayat ni. Sebab tajuk pada hari ini berkaitan ayat lain. Cuma intro nak beritahu kepada tuan-tuan sedang penonton, para jamaah sekalian, menjadi sunnatullah. Kehidupan kita di dunia ini akan penuh dengan ujian.
kata Allah Subhanahu wa taala, untuk menguji kita. Wa basyiris sabirin, bahkan kata Allah, mereka yang dapat tahan dengan ujian ini tadi. Dan ayat ini berkaitan tentang 5 tadilah, berkaitan tentang ketakutan, tentang kelaparan, kekurangan harta, kekurangan jiwa, berkaitan tentang buah-buahan rezeki. Allah sebut dapat tahan semua ini, kata Allah, khabar gembira bagi mereka yang as-sabirin, bagi mereka yang sabar dengan ujian tersebut. Kenapa tuan-tuan? Ni masuk poin cerita pada malam ini. Kerana Allah Subhanahu wa taala akan menguji kita semua berkaitan tentang kemampuan yang kita ada. Allah sikit pun takkan menzalimi kita, tuan-tuan. Allah takkan membebankan kita, tuan-tuan. Bahkan ujian tu datang kepada kita berdasarkan kemampuan yang kita ada. Betul ke? Okey, jom kita lihat. Malam ni bercerita tentang ayat ni. Jom kita buka. Muka surat 49. Okey, jom buka. Muka surat 49, surah Al-Baqarah. Okey. Ayat ni ayat yang terakhir dalam surah Al-Baqarah. Al-Baqarah ada 286 ayat. Ni ayat yang terakhir. Dan ramai orang hafaz ayat ni, ataupun ramai yang amal ayat ni, sama ada dalam tahlil, dalam maksurat, dalam wirid dan sebagainya. Ayat ni sering dibaca. Ayat yang mana? Ayat yang 286, yang terakhir sekali. Panjang ayat ni, Ustaz. Okey, jom kita lihat apa pangkal ayatnya. Kita buka Al-Quran, buka surat 49, juzuk yang ketiga. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat yang sangat cantik. Kita lihat ayatnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Itu ayat dia. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. La yukallif. La tu la nahi, la penafian. Tidak, kata Allah. Ataupun Allah tidak yukallif, tidak akan memberatkan, tidak akan mentaklifkan. La yukallifullah, Allah tidak akan memberatkan, Allah tidak akan membebankan, Allah tidak akan menyusahkan. Ceritalah, kan? Siapa dia? Nafsan, seseorang jiwa itu, seorang manusia. Nafsan ni manusia ke, Ustaz? Okey, mari kita lihat. Dalam Al-Quran ada beberapa kalimah berkaitan, bila kita lihat terjemahannya, artinya manusia. Contoh kalimah bashar, kalimah ins, kalimah insan, kalimah annas. Bahkan bila mana kalimah itu maksudnya yang datang dengan sifat dan sebagainya. Okey. Nafsan ini, tuan-tuan, nafsan ini satu istilah bila kita lihat dalam Al-Quran, lepas dijadikan manusia. Faiza sawaituhu, dan apabila sempurna kejadiannya, wa nafakhtu fihi min ruhi, dan lepas sempurna kejadian fizikal manusia tersebut, kata Allah, wa nafakhtu fihi min ruhi, maka aku tiupkan kepadanya roh. Okey. Bila kita lihat Al-Quran, kita lihat di pandang sudut aspek yang berbeza sedikitlah. Artinya bila mana fizikal dah bergabung dengan roh. Okey. Yang pertama, kejadian manusia ini Allah jadikan fizikal terlebih dahulu. Boleh lihat dalam Al-Quran, lihat juga dalam hadis Nabi. Dalam hadis Matan Arba'in ada, tuan-tuan. Ya, tak silap saya, dalam hadis yang ke-19 berkaitan tentang baginda Nabi SAW bercerita tentang kejadian manusia. Dan kita lihat, kita letakkan dengan sains sekalipun, 4 bulan awal artinya manusia, 4 bulan awal bila mana seorang ibu, kakak tu mengandung, dalam tu hanya ada bentuk aja, bentuk. Okey, nyawa tak ada lagi. Kalau scan ketika itu pun, tuan-tuan, takkan ada bunyi jantung lagi, tak ada, sebab 4 bulan ni fizikal dahulu. Okey, roh belum dimasukkan. Selepas 4 bulan baru wa nafakhtu fihi min ruhi, baru roh tu akan ditiupkan. Okey. Bila mana fizikal dah bergabung dengan roh, Allah akan sebut dalam Al-Quran sebagai kalimah nafs. Nafs, an-nafs, jiwa. Jiwa, okey. Artinya jiwa lah, cerita jiwa. Artinya jiwa tu manusia lah. Contoh kita lihat dalam surah Asy-Syam,
wa nafsin wa ma sawwaha. Dan demi jiwa, demi manusia yang aku sempurnakan kejadiannya. Itu satu. Okey. Ayat yang lain, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap jiwa, setiap manusia pasti akan merasai saat kematian. Itu nafs. Okey. Itu juga dalam ayat ini. Allah sebut la yukallifullahu nafsan. Allah tidak akan memberati, tidak akan membebani, Allah tidak akan menyusahkan nafsan, seseorang ataupun jiwa seseorang itu, kata Allah, illa wus'aha, melainkan apa yang termampu baginya, apa yang terdaya baginya. Wus'aha. Ha tu domer, kata ganti nama, balik kepada nafsan tadi. Artinya tuan-tuan, Allah menguji kita berkaitan tentang ketakutan, berkaitan tentang kelaparan, berkaitan tentang kekurangan jiwa, kekurangan harta, tentang rezeki tumbuhan dan sebagainya, berdasarkan kemampuan kita. Cuma kadang-kadang kita je sering bersangka buruk dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa ni ya Allah, uji aku sekian ya Allah, aku penat macam ni. Tuan-tuan, ujian datang untuk menguji keimanan kita. Bila kita tahan, tuan-tuan, cantik di segi natijahnya, kita akan tergolong orang yang sabar. Itu sebab tuan-tuan, ada ayat ini, Allah sebut la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah sikit pun tidak membebani kita, tidak memberati manusia itu. Allah uji kita berdasarkan illa wus'aha, melainkan kepada kemampuannya, berdasarkan kepada daya seseorang tersebut. Bahkan tuan-tuan, bukan berakhir di situ. Kita lihat ayat-ayat ni, tuan-tuan, menunjukkan bahawa dia satu pujukan, pujukan lah kan, pujukan kita pujuk. Kalau kadang-kadang kita tengah tension, kita tengah down kan, kita diuji down, kita diam, tapi kita teringat, oh, ini direct daripada Allah. Allah ingatkan kita, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Bila kita diuji, tuan-tuan, saya juga pernah diuji, dan saya rasa bukan ni ujian yang terakhir, bukan ujian akan datang dan sebagainya. Cuma kita ingat, Allah uji kita sebab itu yang kita mampu untuk hadapi. Allah uji kita sebab kita mampu. Cuma kita kena pandang dari sudut iman kita, bukan pandang ujian tersebut berdasarkan emosi kita ataupun kemarahan kita. Allahu Akbar, tuan-tuan. Bila kita pandang ujian tersebut berdasarkan iman kita, cantik sekali, sebab kita rasa, ya Allah, sampai ini dah tahap iman aku, ya Allah, kau uji aku sekian, ya Allah, aku redha, ya Allah, syukur, alhamdulillah. Dan kuatkan pergantungan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ini direct pujukan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah sebut la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Itu sebab, tuan-tuan, selalu saya ingatkan, bahkan bukan saya saja, pada asatizah yang lain pun ramai ingatkan, kita ada masalah, kita ada apa-apa sebagainya, bacalah Quran, insya-Allah hati akan tenang. Ada masalah, ambil wuduk, solat 2 rakaat, insya-Allah hati akan tenang, dapat petunjuk daripada Allah. Sebab apa? Ujian datang daripada Allah, dan Allah juga yang akan mengambil ujian tersebut, mengangkatnya, menghilangkannya kembali daripada diri hambanya tersebut. Bahkan kata Allah, dalam ayat ini, tuan-tuan, kita lihat, kita highlight illa wus'aha. Artinya, tuan-tuan, Allah tidak akan menguji saya, Pak Long, Mak Long, abang, kakak, pakcik-makcik sekalian, pada kita semua, kecuali apa yang kita termampu, kecuali apa yang kita terdaya. Kalau kata kemampuan kita dah setakat tu, mungkin level ujiannya tinggi, setakat ni tinggi dan sebagainya. Bukanlah kata setiap bulan ujian dia sama aja. Kalau kata sama je, tuan-tuan, artinya iman kita belum bertambah lah, tuan-tuan. Kan? Nak tambah macam mana? Kan? Baca Quran pun tak nak lagi. Nak tambah macam mana? Solat berjemaah pun kita agak malas dan sebagainya, tuan-tuan. Sebab itu agak mungkinlah barangkali antara hikmah yang boleh kita ambil bila berlakunya PKPB ini, mungkin barangkali Allah Subhanahu Wa Taala nak didik kita agar terapkan solat berjemaah di rumah.
Para suami, saya ingatkan sekali lagi, tolong waktu inilah kita usahakan untuk menjadi imam kepada isteri dan anak-anak kita. Tak mampu untuk bacaan secara jahar kuat, cukuplah jadi imam Zuhur dan juga Asar. Kalau hari lain bekerja, tuan-tuan, Ahad ada peluang. Ini tak, Ahad kadang berjalan dan sebagainya. Ambil peluang berjemaah dengan anak-anak kat rumah. Kalau kata bekerja daripada rumah, ada waktu jadual penggiliran dan sebagainya, ambil peluang, jom Zuhur jemaah sama-sama. Kan? Walaupun anak terkejut, tak pernah ayah aku jadi imam ni. Tapi Zuhur, tuan-tuan, orang kata Zuhur ni orang bisu pun boleh jadi imam, tuan-tuan. Sebab tak ada suara pun. Kan? Paling kena dengar juga lah, Allahu Akbar, paling tidak pun, tuan-tuan, tak apalah. Tapi bacaan tak kuat, saja perlahan-lahan sendiri dan sebagainya. Kan? Doa, ada masalah bab doa, jangan risau, tuan-tuan. Doa Melayu pun tak apa. Kalau anak tanya, ayah kenapa doa Melayu? Kan, tak faham bahasa Arab ke? Kalau anak tanya, cakaplah. Supaya kamu semua faham apa yang kita minta. Kalau ayah baca bahasa Arab, kamu tak faham. Bila baca bahasa Melayu, agar semua faham, kita tahu apa kita minta kepada Allah. Sebab doa tu biar datang daripada hati kita. Apa yang kita minta tu agar kita faham. Kadang-kadang kita minta doa kepada Allah, sebut bahasa Arab, hafal penjelas panjang. Tanya balik apa maksudnya? Entah, aku dah hafal lama dah doa ni daripada kecil lagi. Kan? Tapi maksud tak faham. Tak sampailah, tuan-tuan. Biar bahasa Melayu. Tetapi kita faham apa yang kita minta. Ya Allah, aku bermohon kepadamu, ya Allah, sekian. Itu lebih cantik. Kan, tuan-tuan? Itu sebab Allah akan uji kita berkaitan tentang illa wus'aha, berkaitan apa yang kita mampu lalui dan kita terima. Bahkan kata Allah, tuan-tuan, bila mana ujian tersebut kita mampu hadapi dan sebagainya, ayat tersebut disambung dengan laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Kan sambungannya. Lepas la yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Kan? Apa kata Allah? Mereka yang diberi ujian tersebut, kata Allah, laha ma kasabat, ia akan mendapat pahala kebaikan yang diusahakannya, wa 'alaiha maktasabat, dan dia juga akan menanggung dosa kejahatan yang diusahakannya. Subhanallahu akbar, tuan-tuan. Nampak tak betapa adilnya Allah Subhanahu wa taala akan menilai setiap hamba-Nya? Kan? Kita buat amal kebaikan, kita akan dapat pahala. Bila mana kita buat perkara kejahatan, kita akan dapat dosa kejahatan tersebut. Itu adilnya, kan? Bahkan, tuan-tuan, ada kata para ulama, apa yang kita hadapi pada hari ini, tuan-tuan, kadang-kadang sebab diri kita sendirilah. Memang Allah menguji kita. Allah uji kita sekian. Tak ada setengah para ulama kata ujian tu datang berdasarkan daripada kelalaian kita, berdasarkan kecuaian kita, sebagainya. Contoh, tuan-tuan, contoh. Ada orang lihat, contohlah kita bangun malam tahajud, contoh kan, ataupun pergi ke masjid, contoh dia kuliah dan sebagainya, perkara kebaikan. Ada orang lihat orang yang diberi rezeki untuk bangun malam, dibagi rezeki untuk dengar kuliah, pergi masjid, ada orang kata padan muka lah. Itulah. Dosa kau banyak. Contoh, padan muka lah, kena bangun malam kan. Tu aku tidur relax je, tenang, tak masalah pun. Kan? Ada orang pandangan lain. Ada orang kata bangun malam tu itulah kau kan, tak dapat nak tidur. Tu aku tidur nyenyak aja. Aku bangun subuh, aku bangun solat. Tapi tuan-tuan, sebenarnya orang yang bangun malam tu artinya Allah sudi untuk memanggil jiwa hamba tersebut untuk berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang tak bangun malam tu, ada setengah ulama kata dia diuji, dia sedang sakit rohnya. Allah uji dia sebab mungkin ada perkara keburukan dan sebagainya, tak nak bangun, ataupun dia dah sedar dah, tuan-tuan, tapi ada elemen nafsu syaitan yang pegang jiwa dia menyebabkan dia tak bangun. Tu kadang-kadang, tuan-tuan, diuji. Allahu Akbar. Saya juga diuji begitu, tuan-tuan. Saya doakan sama-sama. Saya juga doakan pada semua yang menonton video ini agar kita diberikan kekuatan, diberikan kesihatan yang baik dan peluang untuk kita bermunajat, berbicara, mengadu, merintih kepada Allah Subhanahu wa taala,
pada waktu yang sangat terbaik. Apa dia? Waktu tahajud lah, waktu malam tu tuan-tuan. Kan? Sebab bila kita buat begitu, Allah akan mengganjari kita dengan pahala yang berlipat kali ganda. Dan apabila kita tak buat perkara begitu, kita tak bangun sebagainya, Allah juga akan wa'alaiha maktasabat, akan berikan juga dosa, kejahatan atas apa yang diusahakan. Nampak tak cantik tuan-tuan formula Allah SWT untuk pasakkan kehidupan di dunia ini? Sebab ayat ini tuan-tuan berkaitan tentang dapat baik, dapat pahala, dan syurga lah ganjarannya. Buat jahat, buat keburukan, dosa balasannya, dan neraka lah jawapannya. Neraka lah tempatnya. Okey tuan-tuan, itu adilnya Allah SWT. Artinya tuan-tuan, jangan mengeluh, jangan berkecil hati kita diuji sekian-sekian. Cuma tuan-tuan, kita kena ingat, ambil iktibar daripada pengajaran ayat ini tuan-tuan, berkaitan tentang ayat yang ringkas ini. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat. Pengajaran pertama yang kita boleh ambil daripada ayat ini tuan-tuan, ayat yang pendek ini, saya tak nak cerita berkaitan tentang ayat doa selepas tu, itu akan datang saya kongsi lagi insya-Allah, mudah-mudahan. Cuma pada hari ini tuan-tuan, kita mengambil iktibar setiap ujian yang Allah berikan kepada kita, Allah berikan kepada hamba-Nya berdasarkan kemampuan hamba tersebut. Lalu pengajaran dan apa kita dapat tuan-tuan, yang pertama, Allah berikan ujian tersebut berdasarkan kemampuan, dan pastinya kita kena kuat. Kena kuat dan kita mampu untuk hadapi, sebab itu kemampuan kita. Itu sebab saya kata pandang ujian tersebut dengan pandangan iman, bukan pandang ujian tersebut dengan pandangan emosi ataupun kemarahan kita. Pandang dengan pandangan iman dan kita yakin dia datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey, itu satu. Yakin dalam hati. Yakin sungguh-sungguh tuan-tuan, sebab setiap ujian tersebut akan meningkatkan keimanan kita. Bahkan tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, baginda Nabi juga menerima ujian tuan-tuan, bahkan lebih dahsyat daripada kita tuan-tuan. Begitu kita kan. Kita ni hari ni tak adalah keluar berdakwah, berperang sebagainya tuan-tuan. Kita cuma kena berperang diri kita sendiri je kan. Lawan nafsu kita, lawan kehendak kita, lawan tuan-tuan. Bahkan baginda Nabi bertentang macam-macam, kita tahu surah Nabi dan sebagainya kan, lebih hebat daripada kita. Itu sebab tuan-tuan tenang. Ujian akan datang, cuba kita tenang, ingat dia datang daripada Allah, dan merintihlah berdoa kepada Allah. Allah akan tarik semula ujian tersebut. Lepas selesai, kita hadapinya dengan tenang, redha dan juga sabar. Okey. Banyak hadis Nabi cerita tentang kesabaran ni. Tuan-tuan lihatlah, tak masalah. Okey. Yang kedua, untuk menenangkan hati kita, jangan sekali-kali kita bandingkan ujian yang kita hadapi dengan ujian yang orang lain hadapi. Sebab apa tuan-tuan? Kemampuan kita dengan kemampuan orang tu tak sama. Jadi pastinya ujian juga berbeza. Walaupun dalam surah Asy-Syarh disebut, fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Setiap kesusahan itu akan diikuti dengan kemudahan. Setiap kepayahan tu ada jalan keluarnya. Tetapi tuan-tuan, lihat tak dalam ayat tersebut, fa inna ma'al usri, kesusahan adanya alif lam. Kesusahan adanya alif lam makrifah, pengenalan. Kata para ulama tafsir, kenapa kalimah al-usra, kesusahan tu ada alif lam, tapi yusra, kemudahan, tak ada alif lam. Nak gambarkan tuan-tuan, setiap orang diuji dengan masalah ketakutan, dengan masalah kelaparan, dengan masalah apa tadi saya sebut, dengan masalah kekurangan harta, dengan masalah jiwa dan sebagainya. Semua orang hadapi. Tetapi jalan kemudahannya, jalan keluarnya tidak sama. Tidak sama. Contoh kita lihat sakit, contohnya kan. Ada orang sakit, dia sakit, dia makan ubat yang dibeli kat farmasi, sihat, alhamdulillah. Tapi ada orang yang sakit dan makan ubat farmasi tak baik juga. Dia kena pergi jumpa doktor, dapatkan rawatan daripada doktor, bayar sekian-sekian, baru dia sihat. Ada orang makan ubat farmasi pun tak sihat, jumpa doktor pun tak sihat, rupa-rupanya kena jumpa ustaz, kena ruqyah, kena baca amalan sikit, baru dia sihat. Kan? Ada orang buat benda tak sihat juga, kena mandi bunga dan sebagainya. Wallahu a'lam tuan-tuan.
Artinya dalam satu ujian tersebut ada banyak jalan keluar. Artinya tu sebab nak menenangkan jiwa kita, jangan banding-bandingkan ujian yang kita hadapi dengan ujian yang orang hadapi. Sebab ayat tadilah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah uji hambanya berdasarkan kemampuan hamba je. Kemampuan kita pastinya tak sama dengan kemampuan orang tersebut. Kan? Jadi ujian pun berbezalah tuan-tuan. Jangan banding-bandingkan. Bila kita banding-bandingkan, oh orang tu macam ni, dan tu pula. Kita ni macam ni pula, tak ni pula. Jangan tuan-tuan. Syukur Alhamdulillah. Kata para ulama'. Okay. Bila mana kita masih menerima ujian daripada Allah, itu tandanya Allah masih memberikan perhatiannya kepada kita. Kalau tidak diuji, nantak engkau lah. Allah tak pandang kau, padan muka. Kan, itu jahat je lah tuan-tuan. Tidak tuan-tuan, tidak. Artinya tuan-tuan, bila mana kita diuji kepada ulama', Allah masih beri perhatian kepada kita dan nakkan kebaikan dalam diri kita. Bahkan Allah masih lagi mengharapkan kepada kita ini membuat perkara kebaikan. Dan pastinya Allah nakkan kita ini masuk menghuni syurga Allah yang sangat cantik dan hebat itu tuan-tuan. Itu sebab jangan banding-bandingkan ujian kita dengan ujian orang lain. Dan yang ketiga, jangan kita lari diri. Ataupun jangan kita lari daripada masalah tersebut tuan-tuan. Artinya setiap masalah kita akan datang. Kalau kita lari tuan-tuan, masalah akan datang juga, masalah lain dan sebagainya. Itu sebab kita kena hadap, kita kena harungi dan minta petunjuk pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Berapa lama pun ujian tersebut, redha, syukur, doa sungguh-sungguh, satu masa kemanisannya akan dapat tuan-tuan. Itu sebab tuan-tuan, setiap ujian tersebut kita kena hadapi sungguh-sungguh dan jangan ada masalah. Ajukan kepada Allah. Hakikatnya Allah tahu kemampuan kita dan kita tidak boleh menipu diri kita sendiri. Okey. Baik. Itu berkaitan tentang ayat tadi. Okey. Yang keempat, penjelasan yang keempat, okey, berkaitan tentang dua ayat, tak apa satu ayat pun, dua potongan ayat tadi. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat. Artinya tuan-tuan, penjelasan yang keempat boleh kita ambil di sini ialah rahsia yang ada pada ayat laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat. Artinya kadang-kadang satu perkara yang kita buat tu kita nampak mudah, nampak senang sangat buat. Bahkan tuan-tuan, nak buat pahala pun senang, buat jahat pun senang, kan? Buat dosa pun senang. Jadi mana pilihan kita? Buat pahala senang, kan? Bahkan ni kita buat pahala sangat senang tuan-tuan. Kita doakan orang, menyenangkan hati orang, dapat pahala dah. Kita niat baik pun dapat baik dah tuan-tuan. Tapi kejahatan baru kita niat, dia buat catat tu ada dah. Tapi bila kita niat buat jahat, baru catat lagi. Tapi bila kita betul-betul buat, baru dicatat itu sebagai dosa. Tapi kalau buat pahala, niat sahaja dah dapat, dah ditulis dah, niat pahala dan sebagainya, kan. Jadi tuan-tuan pilihan dah tangan tuan-tuan. Maksudnya benda perkara ada rahsia kat sini. Artinya nak menunjukkan bahawa untuk buat satu benda tu kadang rasa mudah. Nak buat pahala kita rasa mudah, buat jahat juga mudah tuan-tuan. Jadi buatlah kebaikan tersebut banyak-banyak dan sebagainya. Ataupun ada orang rasa macam ni, susahnya nak buat baik ni, kan. Susahnya nak buat baik ni. Buat jahat tu senang pula, kan tuan-tuan. Tapi tuan-tuan, itu perasaan datang daripada syaitan nafsu kita. Artinya tuan-tuan, tepuk dada, tanya iman masing-masing lah tuan-tuan. Contoh, saya juga contoh tahajud ni apa tuan-tuan, untuk ingatkan diri saya sendiri. Kena bangun malam. Kadang-kadang lihat juga nak bangun malam ni tuan-tuan. Okey. Atau contoh lain, orang bangun malam. Mungkin kali pertama dia bangun, dia akan rasa payah, susah dan sebagainya. Tapi bila dah terbiasa, hari-hari dia bangun, dia akan rasa seronoknya, bestnya, senang, tenangnya. Kalau tak bangun pula, dia akan risau. Kan tuan-tuan. Itu berkaitan tentang pengajaran ayat tadi. Bahkan yang seterusnya sebagai peringatan penutup pada kuliah pada malam ini,
Saya nak mengajak kepada semua yang terakhir sekali, saya nak mengajak kepada semua, jom sama-sama kita amalkan doa daripada ayat tadi, daripada sambungan ayat tadi. Allah mulakan dengan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat. Lepas Allah bercerita tentang Allah uji manusia dengan kemampuannya, dan pahala buat kebaikan dapat pahala, dosa dapat dosalah, kejahatan buat dosa dapat dosalah apa dia usahakan. Allah tutupkan ayat tadi dengan 3 rangkap doa. Dengan 3 rangkap doa untuk kita amal sungguh-sungguh, tuan-tuan. Untuk kita amal sungguh-sungguh. Beramal dengan doa ni sangat cantik, tuan-tuan. Boleh masukkan dalam doa kita. Apa doanya? Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Itu satu rangkap doa yang pertama. Apa kita minta? Rabbana, wahai Tuhan kami, la tu'akhidna, janganlah engkau mengirakan kami, janganlah engkau mengambil. Akhadha berkalimah mengambil. Tu'akhidna in nasina, janganlah engkau mengirakan kami salah apa yang kami lupa. Au akhtana, atau kami tersalah. Kadang-kadang kita ni manusia, tuan-tuan, kita sering dilalaikan oleh syaitan, benda lain dan sebagainya. Itu kita minta la tu'akhidna in nasina au akhtana. Ya Allah, jangan ambil daripada sebab kelupaan kami ataupun kesalahan kami. Kita minta pada Allah. Artinya kita salah tu bukan sebab kita sengaja buat, tapi asbab kelalaian kita, asbab ajakan daripada syaitan laknatullah. Okey. Dan rangkap doa yang kedua, apa kita minta kepada Allah? Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltah ala alladhina min qablina. Kita minta apa? Ya Allah, wahai Tuhan kami, janganlah engkau bebankan kepada kami bebanan-bebanan yang berat. Tahmil alaina israng, bebanan yang berat, bebanan yang tak mampu kami tanggung. Kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina, sebagaimana engkau bebankan kepada orang-orang yang terdahulu daripada kami. Kan? Artinya kita lihat dalam sejarah, tuan-tuan, dalam sejarah para ulama, para tabi'in, para sahabat dan para nabi-nabi Allah, ujian mereka sangat dahsyat, tuan-tuan. Jadi kita minta jangan dibebankan sebegitu, sebab kita tak mampu. Tadi yang pertama kita minta agar Allah tak mengambil, agar Allah tak ambil, tak mengira kesalahan kita itu sebagai dosa, sebab kesalahan kelupa dan sebagainya lah. Okay. Yang kedua, kita minta pada Allah jangan bebankan kita bebanan yang tak mampu kita tanggung, sebagaimana bebanan orang yang terdahulu. Okey, itu yang kedua. Yang ketiga, kata Allah, doa Allah ajarkan kepada kita, Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rangkap yang ketiga, kata Allah ajarkan doa ni. Ni Allah ajarkan doa ni. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Ya Allah, janganlah engkau pikulkan kepada kami apa yang kami tak terdaya memikulnya. Tak mampu. Tak mampu kita nak tanggung. Sebab itu bebankan ujian, bebanan tadi. Bahkan kita minta wa'fu anna, maafkan kesalahan kami ya Allah. Waghfir lana, dan ampunkan dosa-dosa kami ya Allah. Warhamna, dan rahmatilah kami ya Allah. Itu cantik, tuan-tuan. Ini kita minta. Daripada benda-benda tadi semua, daripada bebanan dan sebagainya, poin dia kita minta pada Allah last kali, baru kita minta wa'fu anna waghfir lana warhamna, ampunkan kami ya Allah. Maafkan kami ya Allah, ampunkan dosa kami ya Allah, rahmatilah kami ya Allah.
Anta maulana, sungguhnya engkau lah penolong kami ya Allah. Fansurna, dan tolong kami alal qaumil kafirin, mencapai kemenangan daripada kaum-kaum yang kafir. Doa ni unik tuan-tuan, sangat unik ni. Kita amalkan sungguh-sungguh tuan-tuan agar kita dapat satu kekuatan, suatu motivasi bahawa ujian datang daripada Allah dan kekuatan untuk melawan juga datang daripada Allah, dan Allah membani kita dengan ujian tersebut berdasarkan kemampuan kita. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan, dalam kita hadapi kehidupan di dunia ini, bahkan dalam suasana COVID-19 ini, perbanyakkan doa ini tuan-tuan, agar kita ada kekuatan dan semangat untuk teruskan kehidupan di dunia ini berdasarkan acuan dan perancangan Allah Subhanahu wa taala. Ingat tuan-tuan, kita mengaji Quran, perbetulkan mengaji sebelum dijemput ilahi. Ini tagline saya yang baru. Kan? Perbetulkan mengaji sebelum dijemput ilahi. Jadi kalau kita ada masalah berkaitan tentang bacaan Quran, tentang kefahaman dan sebagainya, daftarkan diri di kelas-kelas untuk belajar. Saya syorkan kelas offline, berdepan-depan, direct one to one. Online boleh ikuti sebagai panduan, tetapi dapatkan juga kelas secara offline yang boleh tegur kesalahan kita, yang boleh perbetulkan kesalahan kita. Kalau online, kita syok sendiri tuan-tuan. Jadi sekurang-kurangnya kita berusaha perbetulkan mengaji sebelum dijemput ilahi. Jadi cukup sekadarnya perkongsian pada malam ini. Mudah-mudahan ada manfaat dan peringatan untuk diri saya yang bercakap ini, dan juga tuan-tuan para hadirin dan hadirat sekalian, muslimin dan muslimat dan penonton sekalian. Moga-moga kita semua dipandang dengan pandangan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, dan moga-moga Allah memberkati kita semua, dan moga-moga Allah berikan kita rahmat dan barakah yang sangat banyak sebab kita istiqamah, kita konsisten untuk terus beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala, terus baca Quran, teruskan mendengar kuliah-kuliah ilmu untuk mendidik jiwa kita jadi insan yang terbaik insya-Allah. Sesungguhnya apa yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, dan yang lemah dan buruk itu datang daripada kelemahan saya sendiri. Sebab dosa saya lakukan, minta ampun kepada Allah. Astaghfirullahalazim. Jadi terima kasih pada tuan-tuan. Jadi kita tangguhkan perkongsian kita pada malam ini dengan tasbih kafarah dan suratul As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sekian aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Selamat beristirahat.